Ayo. Nanti. Buka belum? Buka office, Mas. Satu langkah ke depan. Lapo. Saya 1205203. Reja Muhammad Jaya bin Jimmy. Saya nafas. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua puluh. Lepas. Ada rasa kesukaran bernafas? Rejen. Sakit dada? Rejen. Demam? Rejen. Selesma? Rejen. Batuk? Rejen. Negatif. Gracias.